Isa ibni Maryam. Satu orang mak Nabi Isa bernama Maryam yang mujahadah beranak sore dalam gua, dalam teratak dia duduk suku pada jatuh jauh pada batin Makedis tu. Tak ada apa. Siti Maryam ni Allah, satu orang betina duduk berdaping diri dalam Masjidil Al-Aqsa. Berjuruhlah rak nuan sengun tua. Tak lepas tubuh badai ikut se pada orang yang tak kenal. So kata nak cungek jamuh, tengok pun tak boleh. Duduk mana? Dalam Masjidil Al-Aqsa bersama pak saudara bernama Imran. Pak saudara dia tu tok siap masjid. Masa tu ada orang bersihai masjid dah. Duk gurau belopak mahain dek ibadah lebih-lebih kurang apa boko lama ko sari ko besar jadi bakuh nak darah pak saudara yang kata ye ye ada darah bulan ne dah tu ye mari he ye sapa umur bakuh dah ye nak gurau mahain belopak mahain dalam masjid seposok umur tak leh dah ye kerana takut tumpah darah mari cemah hare dalam masjid ye moga masa tu sofi bag recak sepala ni tak ada jual masa tu. Selalu Siti Maria pakat dengan pak saudara dia dibina buat satu teratak, satu dangar, satu bampak di hujung jauh sikit pada masjid. Tekoh dia suci tubuh, mari duk ibadat, mari duk buat amal dalam masjid. Apa beliau cemar tubuh dia, selalu duduk di teratak dia. Sebelum Allah Ta'ala nak sejuk ruh masuk tu hatta Jibril mai kecek dulu. Wahai Maryam, sesungguhnya perintah Allah Ta'ala nak suruh aku siuk ruh masuk dari perutmu supaya nak mengandung satu orang Nabi. Maria kata kena, janganlah ye tak se. Moga dikenal kata ye ni satu orang solihah, mukminah, orang amal, ibadat, orang bertapa, buat amal dengan Allah Ta'ala. Tiba-tiba di bukit tengah tak ada pok terkewe, tak ada roh dah. Nang sepim nandung selalu dah. Hak balik orang berlaku pun molek, hak balik orang berkecek pun baik, ha tu tak ada kena dah. Cukup seko. Lah nampak ngaji bakak. Kena bukit tengah pok tak ada ha tu. Seminggu sebulan dalam terah ada hal lain pada hal tu. Pakai dua amal bagi dia. Dua-dua tak sanggup sujud dia lagi. Kadang dia buat ulai nasi. Turun tangga pergi beli ikan sama tangga untuk lelaki kelip motor. Tunggu kereta ke pukul 10. Nak singin. Sakut tu kerawat dia makan dia kengor. Singin situ. Nahat rumah, turun rumah. Nahat rumah, turun rumah. Nahat tangga, turun tangga. Banci komun dalam kampung sama dia peracakan tu. Gaduh-gaduh nak tahan lagi matuk nebel. Pada lepas loya baru. Mata rumah tu kena. Rumah mana? Rumah nak jatuh sujik. Oh, rumah tu teruk. Oh, kakak sulung. Negar tang ya teh. Hak dek, mumpuk sah, dak pok ya teh. Hak basuh. Hak basuh nak legau. Oh, kau ya abis. Allah. Ketak tak gerai. Gerai tak mahal kaya tak madah. Pula-pula tak mahal mudah butuh. Ngebah buat gerai. Gerai untuk mengupak. Untuk lelaki yang dipikul kayu kulit buat gerai. Bini yang dipadah orang buat conek bawah. Itu mengupak kat gerai. Tak ada enak dah. Cah cukup seko. Siapa kau mengesok. Hengat. Mengunggu cetak. Namun saat ini aku tak ada dengar. Boyak semula. Nak dengar juga. Suruh hubah. Allah. Runtuh tak nak datang gerai. Tak sejadah. Buat orang sebaik untuk mengatik. Kalengnya hak Nabi tengok banyaknya dalam neraka. Pada malam Isra wal Mi'raj, kalengnya retin. Waqala tulailatu finnar 'alan nari faraitu aktsara min ahliha an-nisa'i. Kalengnya retin berkata ulama salah satu sebab muluk lah. Allah, jago. Siti Maria pun ragu bosan serabut takut orang kecek, takut orang tutup, muka orang juruk. Tiba-tiba kena beranak, tak ada pot, tak ada kena dah. Zina selalu dah lah. Janganlah Jibril. Yang ini perintah Allah Ta'ala. Apa ngecam jam. Terpaksa kena terima. Oleh kerana perintah Tuhan. Walau tak terhair muka dengan manusia, tak terhair telinga nak dengar malu, habis saya malu sekalipun. Oleh kerana perintah Allah Ta'ala terpaksa terima. Lulu kewe, dulu. Nincalah, hatu bukuhlah, hok katok emas turah. Lah, ni jadi emas turah habis. Kenapa? Pekuk takut menyakit. Dulu tak boleh sajuk. Mata hitam apa mata ruote. Bahaya. Orang penama tak kena selok. Lah ni dah orang dah menetek tu pakai dulu pada orang dah. Ni rancang Tuhan. Kita kena kenal. Dia Tuhan nak buat satu perkara tu mak sekelip mata je.
Musuh hak mudah kecek semua dah. Fir'aun nak bunuh. Mungkin besar berharga Fir'aun. Ini rancang yang buat ni. Rancang yang buat kakin hak langit berlaku. Kalau fikir otak bodoh gitu. Tak boleh pakai mesura, tak boleh mekuk lah. Tunggu tengok apa, tengok ke erak tak apa lah pada pasir. Dia takut kebuk sampai dia kena pekuk. Oh, kalau kira kebuk utah-utah di Mekah, dia pekuk lebih. Tak, ke utah ugi aja. Kerana orang tino dalam Islam ni satu perempuan, satu manusia yang bersangat terharga maha. Mulia orang tino ni. Dia lepas calon tak patah tak boleh. Kena buku, kena katuk, kena tudung, biar mulak, biar baik. Tu he goyak lama dah. Tapi boleh kita dah tu buku nikah dia kata. Lah ni berubuk mekuk muka tak tak cukup nak beli. Kau tak biasa pekuk-pekuk lah ni. Kadang-kadang tak cewek. Keluar mastura bila dia medak tak nak keluar takut penyakit. Pekuk dah lah, pekuk dah, pekuk lah, pekuk dah. Tak mahu buka pekuk dah. Ha tu di antaranya Maria pun tak baik lah oleh kerana apabila dengar perintah Tuhan timu. Lama-lama wet bu. Orang mengandung. Allah happy you. Muka anak sulung untuk lelaki tak ada. Kalau ada untuk lelaki yang main nikah tu boleh gosok-gosok lelaki dari daya. Merak nak makan nama pun untuk lelaki cari buih. Maria nak merak siapa? Orang Allah happy you merak makan-makan nak makan. Merak musim yang kena ada mudah cari. Merak musim yang tak ada siap. Untuk lelaki pak penak. Wet bu. Wet bu. Orang ada tengok perhati tengok gapo je. Mutah je. Demik ke? Dah, tak ada remeh. Pakai no ye? Tak tahu. Tak apa lagi. Lama-lama berasa pelik ye. Mengandung ke ye? Dah, ye tak ada mengandung. Pakai no muntah pelik ye ni? Oh, fuak ahli berita. Oh, cerak lebih ada wordpoint lagi berita dia. Pancacing, lebih pada wifi lagi. Dung belakang sungai padi kota ni, orang tak tahu ke mana ye tahu dah dulu. Allah, pelaku berita. Pisah perhati terkecil tanya, geno ye? Geno ye? Gitu lalu. Kau lama kau terik. Kau lama kau terik. Geno ye? Ada ibu ke dalam ye? Dek mana bapak ye? Tak ada. Tak ada ibu, tak ada bapak. Tak ada geno ada ye? Lama-lama pakat pergi gagah. Gagah temu. Ah, ada budak le perut ye. Siapa pok, siapa pok. Goyak ye, goyak ye. Siapa berzina dengan ye, goyak ye. Tak ada, emak tak ada berzina. Ye tak ada berzina, tak ada berzina. Tak berzina reno lah, tanduk cacing. Ning kita di sini, ning kena mengiktibak Nabi. Satu berlaku kisah. Orang pergi mengadu ke Nabi kerana nak kelab tua, kelab cai. Kerana nak tobat diri, ya Rasulullah, sungguhnya aku berzina. Denolah, digolah, aku balahlah, aku buatlah gena-gena pun. Nabi kata, sungguh kedok takut mau mengigai. Ni hikmah Nabi Allah. Kita bobo cerak, aku royak berita dah boleh-boleh. Nabi boleh cerak, dia terguling sekali pun. Tak berada hukum. Ni hikmah Nabi. Sedangkan Nabi tu bapak segala hukum. Ibu segala ilmu. Tapi Nabi tak berada hukum. Tak, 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 tak. Kita nak pada bergenang yang baru. Ah sudah, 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 sudah. Siap, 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 sudah. Ah patut kelihlah. Boleh kahwin ni sejeka, gilik sana pula seto, gilik sana pula sedepo, tak ada ini. Halah keberita. Maka di antaranya apabila Maria malu, habis-habis saya malu, terpaksa cabut diri tu baik lari pada kampung, gilik petapa di teratak di sana ni pula. Kau sari, kau terik. Kau sari, kau buci. Kau sari, kau terik. Kau sari, kau sarak. Lama-lama jatuh air. Nak beranak dah lah. Allah, cuba kita ramai tengok. Sore-sore tino tak ada tok lelaki. Tak ada keluarga. Tak ada waris-waris. Masa tu tak ada kemajuan. Nak beranak lah. Hei, pada satu orang anak ni setara mana? Susah. Kita lah ni sahose. Sebut kata sakit beruk je. Nyoba orang sekerak kapung kutik je. Pak sedara setiap kereta, mak sedara lagi, tuk tua lagi, tuk besa lagi, penuh. Setiap bilik pun sakit orang tak masuk, ada fok yo yang baru. Genok anak nak beranak lah, weh, muncul tik-tik, tuk tua lagi luar. Nak boleh cucu, nak berlopak lagi luar. Muka tak tegur, mula-mula tak tegur sama tuk besa. Dia terkihar belanja tak habis. Mak anak menatu nak beranak, baik tak betul. Mulai juga. Genok mek yo, genok mek yo, mek yo, genok mek yo. Bagi nasi tak, bagi nasi tak. Kita batal, bagi siap dah. Gada-gada tak ada menanak, teket sahaja, muak macam ni. Oh, japa teket lemari. Maka ada nasi dok tekek kosong lah kata. Tak apa-apa kita kulit nak tak apa-apa. Baik kecek sama tak besar.
Apabila Siti Maria kuat lahir beranak atas kepada Nabi Isa alaihi salam wasalam, mana beranak di bawah pokok tamar, bawah pohon tamar hak mapuh kering garing. Tak ada pucuk, tak ada dahe, tak ada rangah, tak ada bunga, tak ada buah kering garing. Tak ada beranak dah gos keluar tubik mari habis kawin mengakok ngengin metak gatong mari di telinga suara telinga Siti Maria, wa khuzi ilaika. Kocok Maria kocok. Kocok pahang tamah ada belakangmu tu. Maria kata tamah mana? Mula-mula sapa tak ada nampak kering garing. Kita tengok kocok belah-belah, kita belah-belah. Selalu subuh batal jadi hitam. Batal jadi segar sepuluh pahang tamah hidup. Tubik dahir, tubik daun, tubik bunga, tubik pucuk buah. Putih masuk Mekah situ selalu dah. Kocok-kocok luas dung-dung. Makan Maria, makan, makan. Suruh makan utama tak ada, rutak-rutak. Utama Mekah kita nak buka poso tu. Buka ke siro tu, mari back tu dah tu. Haa, lah, nak pergi siro siang tu. Malah kot sakar lah. Ya, back utama mari lagu tu dah. Makan Maria, makan berasa segar, seru utama berasa ragah sikit. Pesan pada Maria pula. Klik ke kapung, kalau ada orang tanya, suruh tunjuk pudak. Jangan kecek dah-dah. Poso-poso segi kecek. Selalu pandang isa klik. Kelik nampak bayi gig kalau kita lepas dari ropak masuk ke kapal terah mari kau ah kelik dah kelik dah pakak mai tengok ni satu orang satu kerja orang nanti perang hak orang satu kerja ada nak ke kapung lah ni ada luar tak ada nak buat nama dia kau buat pakak waktu pak tak kira tak pakai dah palah tak pakai nyo tak pakai nas berah puluk. Sudah situ buku situ gi buku situ. Sudah buku situ gi buku sini. Allah jaga jangan. Kalau ada anak kita bini-bini kita lari-lari jadi berat sangatlah. Nyanyo tak nak pikul ke. Kalau kita kandar tusu, kita motang ganas kerak zaman dulu juga. Dah kenari dengan kayu, kayu menilai tak ada arah dah lik. Lik tak patah dah. Ting-ting itu ting besi cak zaman dulu tu. Lik hok ning nak pikul dosa ngupak kau gemar sarilah tu akhirat esok. Nak cari iman. Getam 40 ke weh nak getam 20 tiga jauh nak cari pakai pikar. Dek mana 20 weh nak klik nak temung. Akhir tulis kalau sejik. Kita tulis kapung. Wo yak kena ayuk sendok kita naik bawak pain besar wak boleh banyak ping tulis kok kapung. Tak gere mano ramak ke ngupak ke tepek situ banyak hal dah. Kita kan ni depan, kita kiri depan. Lama-lama kelik ya. Jadi tak gere cara hak orang ya. Bukan mengupak yang sungguh. Hanya ledah. Bukan bajak pagi. Tak ada kena. Apabila Siti dah Maria klik mari pakat caya. Mana abah budak. Mana ye. Sore-sore diri ye. Zinang api ye. Royak ye. Saya takut yang bosan. Saya malu ye. Duk senyak Maria tunjuk ke budak. Senyak tunjuk budak. Ramah-ramah. Dalam ramah-ramah tu ada. Pasal tolos seko dua. Tanya sungguh. Hei mana pakmu? Kecik dengan budak baru beranak. Selalu izin Allah Ta'ala 10 orang manusia yang boleh kecek waktu kecil. Di antara salah satunya Nabi Isa alaihi salam tu wassalam. Selalu Inni abadullah ha. Lah apakah kelihatan matur wah ah, boleh kecek. Wa atani alkitab. Dia kata aku ni hamba Allah Ta'ala akan hantar padaku sebuah kitab. Waja'ala nabiyya. Lagi akan datang aku akan jadi nabi. Cukup hamba Allah Ta'ala ada sebuah kitab, patut akan jadi nabi lagi akan datang. Ya Allah, anak Maria boleh kecek umadah. Geroyak. Dirah weh kita tengok benar pelak. Perkara ajib tak biasa berlaku. Di situ ada hak setengah beriman pada Allah Ta'ala, setengah tak beriman pada. Kata-kata ulama, apabila berlaku satu bencana, satu bala Allah Ta'ala, manusia terbelah tubik bagi dua golongan. Pertama, hak berimedah lagi tambah berime. Dengan ujian tu heta. Dalam mudah-mudah penyakit hidup jadi lani. Setengah orang berimedah dengan Allah, itu adalah daripada Allah Ta'ala. Kau kemah, kau kejaci ime dia. Tapi bagi orang tak berime dengan Allah Ta'ala, berkata ulama, apabila datang bencana bala daripada Allah Ta'ala, dia akan bertambah kufur pada Allah Ta'ala. Dia bergantung selain daripada Allah selalu dah. Gedup percaya dengan bomo, yakin dengan mekuk muka, gedup herak situ, bergantung sini, keimanan ektiko akidahnya punah gitu helah beralah dah.
Gelap berah hati bin khalah lalu dah. Lepas tu, tak boleh turut bomo. Kena turut, boleh turut masalah syariat. Kena jaga gapah bomo pesek. Kena dengar gapah peretah orang royak. Hak pemimpin kita pesek lagu mana lagu tu. Tapi, hati tak segera sana gantung situ. Tepat orang ramai dia melarang tak pergi. Saya duduk kacil lagu pergi lama dah. Duduk dalam rumah tak belajar kurung dari rumah tak lebih-lebih dia reptino. Kau nak pagi bertahun-tahun dah slow-slow tak. Untuk nak jaga selamat teh. Moga besok berlaku zaman Nabi. Nabi pesan kata kena. Apabila berlaku satu penyakit yang menyebab kuat di kampung tempat tu, koriah tu jangan keluar tu baik pergi kelain. Orang luar jangan hingga masuk dalam. Cara pagar. Lah ni banyak dah emas dia Nabi. Tapi moga Nabi royak tak percaya. Tapi lah ni doktor royak tak percaya. Setiap-tiap nak buat perkara, satu perkara nak makan, nak minum, kena basuh tangan. Nabi royak lama dah. Tak percaya. Doktor royak dua hari pakai uru, pakai turut. Kena buat syariat, dia musuh pekuk, muka pekuk lah. Dia musuh jaga kesihatan badan, kena jaga. Tapi, dia percaya putus situ tak boleh. Masalah ikhtiar usaha, wajib jaga tubuh badan, wajib tak kita jaga. Keselamatan. Oh, tak apa lah Allah belakang. Ah, tak kena cara tu. Tamak dulu Nabi kata utamu tamak dulu. Sahabat yang mengadu ya Rasulullah. Sungguhnya utak aku ni lepas dengan pada pasir. Lepas tu aku tawakkan dengan Allah Ta'ala. Ah, tak ada tamak? Tak. Nabi kata pergi tamak dulu walau seorang benar sekalipun. Lepas tu baru surah tu. Hey. Tu islah jamulak tu. Apabila situ dah Siti Maria sendiri pun. Boleh dengar kata anak dia kecek. Dengar juga orang ramai-ramai kata anak Siti Maria kecek pakak kecek pakak sebar gelamu-kelamu eh Nabi Isa alaihi salam tu wassalam besar panye siapa dewasa berdakwah bla-bla. Goyak. Kata Allah Taala gitu, Allah Taala gini, Allah Taala suruh beriman dengan Allah Taala goyak dak madah gapo. Datang di kau hok menetel je Nabi Isa. Hemak helak Nabi Isa tu saya duduk kampung, hemak larilah dia lakah pada temukik lakah bukit tu pada lari sore-sore diri. Lagi orang mak ramah, mak. Gak rapak di tebing, nogi tak ada arah dah. Sudah sekali ni Isa, sudah. Selalu Allah Ta'ala perintah pada Jibra'il, tukar ambil magik Nabi Isa, ambil tubuh Nabi Isa, buat naik tak langit yang kedua, temulai merah tu, lepas tu ambil orang lain suku sakak, mari meh Nabi Isa, letak situ kena igat. Lepas tu solok. Dia panggil kerak Yesu. Saya lah dia buat tek tu. Dia kata Siti Maria ni mak Nabi Isa. Isa ni anak Tuhan. Allah Taala tu Tuhan tua, Isa ni Tuhan muda. Hanya pergi aja. Tiga tek dah hitek. Tek dada dua. Letak mai kangkeng dia letak. Itu adalah sejarah daripada Nabi Isa alaihi salam tu wassalam.